Kita akan terus saja bersama tetamu undangan kita pada pagi ini. Semoga dengan penjelasan tazkirah Jumaat kita menghormati peraturan ini sedikit sebanyak memberikan panduan kepada petani dan boleh petani manfaatkan. Dan pada pagi ini kita bersama tetamu undangan kita Yang Mulia Ustaz Haji Samali bin Haji Adam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat pagi Ustaz. Selamat pagi Iskandar. Alhamdulillah sihat ya. Alhamdulillah Iskandar. Okey, baik. Jadi pada pagi ini tazkirah kita akan bawa topiknya ataupun tajuknya menghormati peraturan. Jadi mungkin Ustaz sebagai mukaddimah juga ya, dapat dijelaskan sebelum kita ni berbincang lebih lanjut lagi, boleh Ustaz jelaskan ya perbezaan antara mematuhi peraturan dengan menghormati peraturan, sebab selalu yang tadi gunakan ataupun sering tadi dengar adalah mematuhi peraturan. Silakan Ustaz. Terima kasih Iskandar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu wa man wala. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma rzuqna ya Rabbi fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi 'afatin ya arhamar rahimin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Auda penonton muslimin muslimat yang dimuliakan dan dirahmati Allah sekalian, Yang Mulia Iskandar dan juga Atul. Alhamdulillah kita ni pada pagi Jumaat yang mulia ini berkesempatan lagi untuk membicarakan satu tajuk berkenaan dengan menghormati peraturan. Tapi awal-awal sudah saya akan soalan yang barangkali soalan cepu mas. Perbezaan di antara mematuhi peraturan dan juga menghormati peraturan. Kalau kita perhatikan dua perkataan ini ya memang jauh berbeza. Yang pertama sekali ialah berkenaan dengan mematuhi peraturan. Kalau kita melihat dari segi perkataan mematuhi, bermakna istilah di dalam bahasa Arab dipanggil ta'ah. Itu yang dipanggil ta'atan wa sami'na. Kami dengar dan kami taat dan kami dengar. Artinya tanpa berbelah bagi kita ni taat, patuh. Tetapi bila mana kita melihat kepada perkataan menghormati peraturan, maka di sana menunjukkan sebenarnya belum sampai tahap kepada taat, tapi cuma sampai di tahap kepada yang dipanggil ihtiram, iaitu memuliakan. Memuliakan artinya ada satu peraturan dan kadang-kadang peraturan itu kita melihat daripada segi kesesuaian dan juga dilihat daripada segi sama ada perlu dipatuhi ataupun tidak. Tetapi di dalam perkara untuk kita ini menyelaraskan supaya apapun bentuk peraturan yang telah digubal, maka jangan kita ni mudah mempertikaikan. Itulah kenapa di dalam sebab peraturan ya ada yang dipanggil peraturan yang memang telah digarispandukan yang berbentuk kepada untuk dipanggil peraturan syariat. Contoh peraturan perkahwinan, peraturan yang ada hubungan tentang agama, dan lagi satu peraturan yang digubal oleh manusia sendiri yang mana manusialah mengaturnya. Cuma kalau kita ni di sini melihat bahwasanya perkara ketaatan dengan menghormati tadi, ya kadang-kadang ada peraturan itu yang kita ni tidak setuju, tetapi mau tidak mau terpaksa kita ni patuh, terpaksa kita ni ikut. Sebab itulah kenapa di dalam Al-Quran Allah menyebutkan asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Allah menyebutkan barangkali apa yang kamu tidak suka itu, tapi sebenarnya itu adalah baik bagi kamu. Dan apa yang bagi kamu dan apa yang kamu suka sebenarnya itulah yang sebenarnya indah baik bagi kamu. Sebab itulah kenapa kadang-kadang ada peraturan yang kita ni indah setuju, tetapi terpaksa kita ni hormat.
Ya. Sebab peraturan, bila digubal satu peraturan, sebenarnya peraturan itu adalah bertujuan untuk kemaslahatan, kebaikan, kehidupan bersama di dalam suatu masyarakat. Jadi jangan kita ni suka memprotes, ataupun yang paling penting ialah jangan melawan peraturan. Itu sajalah sebagai mukadimah untuk kita ni membahaskan supaya kita ni dapat membisahkan mana satu yang dikatakan mematuhi peraturan dengan menghormati peraturan. Ya, jadi dalam kata lainlah Ustaz ya, jangan mencari-cari alasan sebetulnya ya. Menimbulkan alasan inilah itu kan, peraturan tetap peraturan yang telah diberikan ya Ustaz ya. Jadi kadang-kadang ya kita ni ada mendengar saudara-saudara mengatakan peraturan dunia ni tidak perlu diikut ni Ustaz, kecuali peraturan Allah. Jadi sebagai contoh, melanggar lampu merah, merokok di tempat awam, melakukan perkumpulan sewaktu COVID-19 dan sebagainya. Apa komen Ustaz mengenai dengan perkara ini? Baik, alhamdulillah. Ini lagi satu perkara yang mana akal manusia ini yang berbeza-beza. Betul. Ada yang menerima dan ada yang menolak, dan malah ada yang memprotes. So itulah kenapa kalau kita melihat daripada segi undang-undang kah ataupun peraturan, kita ni perlu melihat kenapa satu-satu peraturan itu diadakan. Satu peraturan diadakan. Bermakna kalau kita ni memahami bahawasanya peraturan itu adalah untuk kebaikan, maka sewajarnya kita ni berfikir. Kita ni berfikir secara rasional bahawasanya apapun peraturan, sama ada ia berbentuk peraturan dari segi keagamaan untuk akhirat ataupun dunia, sebenarnya ia lari. Bahawasanya bila mana peraturan yang berhubung dengan keduniaan. Contoh tentang lampu merah. Lampu merah, jalaninya. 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 Jadi kenapa ada peraturan bila merah saja perlu berhenti? Mesti ada sebab. Ada sebab. Al-Quran sendiri menyebutkan likulli syai'in sababa. Setiap sesuatu itu ada sebab. Merah kenapa berhenti? Jadi sebagai peraturannya untuk supaya tidak ada pertembungan di antara satu kereta dengan kereta yang lain. Dan di sini kita melihat seolah-olah macam perkara ini berbentuk keduniaan. Tetapi kita lupa bahawasanya apapun peraturan yang yang sudah dirancang, maka sebenarnya adalah untuk kepentingan akhirat. Betul. Di mana kita ini telah menyelamatkan keselamatan di antara satu manusia dengan manusia yang lain. So itulah kenapa jangan kita ini berfikiran bahwasanya peraturan dunia ini tidak mempunyai kepentingan. Malah kadang-kadang sebagai contoh barangkali Iskandar di dalam soal undang-undang ataupun peraturan perkahwinan. Ini sebagai contoh. Perkahwinan di dalam peraturan syariat asalnya perkahwinan hanya bila mana mencukupi syarat. Ada walinya, ada pasangannya, suami istrinya, ada lelaki, ada perempuan, kemudian ada 2 orang saksinya, maka sahlah perkahwinan. Tetapi masalahnya bila mana perkahwinan tadi tidak dilaporkan kepada pihak yang berwajib, maka perkahwinan tadi dihukumkan tidak sah. Walaupun ada wali. Iya, walaupun ada wali. Jadi di sini kita perhatikan, Ustaz tadi memandai-mandainya, memandai-mandai menghukum indah sah. Sedangkan dari segi rukun nikah semua syarat sudah cukup. Baik, sebenarnya di sini kita ni perlu, tapi saya tidak berapa beranilah bercakap soal masalah undang-undang perkahwinan lah, sebab ada pihak yang berautoriti sendirilah. Cuma yang dapat tadi paham di sini, bila mana perkahwinan tadi tidak dilakukan dengan prosedur yang betul. Sebab kita ni tahu setiap peraturan adalah untuk kemaslahatan, untuk kebaikan bersama. Katalah ditakdirkan perkahwinan dijalankan tanpa ada undang-undang, tanpa ada peraturan. Jadi semua orang bebas kahwin apa. Kemudian mungkin ke satu daerah, 4 daerah. Semua 4 daerah semua ada pasangan-pasangan masing-masing. Ini contoh. Tanpa ada melalui prosedur, tanpa ada melaporkan ataupun mendaftar. Bila tanpa mendaftar,
maka akhirnya bila berlaku perceraian, Ya. berlaku perceraian, wa'azubillah, maka inilah pasangan tadi mungkin saja anaknya ia akan bertemu jodoh dengan adik-beradik tadi yang bukan dipanggil bukan sebapa ataupun adik-beradik tiri lah. Ya. Maka inilah kita melihat bahwasanya kenapa ada peraturan yang memerlukan kepada pendaftaran supaya untuk kemaslahatan. So itulah kenapa kadang-kadang kita ni jangan memandang setiap satu peraturan itu hanyalah berdasarkan kepada syariat ataupun melihat kepada peraturan yang boleh kita ni lihat sebagai basic saja, tapi sebenarnya peraturan dunia itu juga ada merupakan diambil daripada peraturan daripada syariat itu sendiri. Maka inilah yang perlu kita ni pahami supaya perlunya sebagai seorang Islam menghormati setiap apa juga peraturan yang telah dibuat dan yang telah dilaksanakan. Jadi perlu sebenarnya kita ni menghormati peraturan yang telah pun ditetapkan. Samalah juga orang petani kebiasaannya memang mengikut apa yang dikatakan mematuhi peraturan. Jadi bila ia mematuhi peraturan itu orang jatuh kepada menghormati peraturan berkenaan sebaik-baiknya. Kerana petani ini sudah mendisiplinkan diri ataupun cuba untuk mendisiplinkan diri, kadang-kadang terlalai, terleka. Itulah yang perlu kita tahu. Ataupun kita ni beranggapan peraturan itu remeh. Sebenarnya ia perlu untuk lakukan, apatah lagi ketika ini banyak SOP-SOP yang baru. Betul. Dengan norma kita ni yang baru yang akan menjadi rutin harian kita ni sampai bila-bila. Betul sekali. Dan yang mulia Ustaz bercakap mengenai dengan perlunya ikut kepada peraturan ya. Jadi bagaimana ataupun macam mana keadaan sekiranya peraturan tersebut dilanggar disebabkan desakan tertentu? Macam mana tu kedudukannya? Alhamdulillah. Bila mana Al-Quran telah menjelaskan berkenaan dengan ini saya ambil contoh ayat Quran berkenaan dengan makanan yang haram dimakan. Ini contoh. Di mana Allah menyebutkan di antaranya ialah contoh khinzir, khinzir apa lagi itu, kemudian darah, wa ma uhilla li ghairillah, dan apa yang disembelih bukan nama Allah, hurimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinzir. Allah menyebutkan diharamkan ke atas kamu itu bangkai apa lagi, kemudian daging khinzir dan sebagainya tadi yang ada 4 jenis. Kemudian bila mana berlaku perkara terdesak, ini dipanggil desakan-desakan. Bila terpaksa, bila berlaku desakan-desakan yang menyebabkan kita ini terpaksa, maka Allah perintahkan boleh makan benda-benda yang haram tadi, tapi dengan syaratnya tidak melampaui batas. Artinya di sini peraturan, ya, bila mana suatu peraturan sudah ada, tetapi oleh kerana kita ini terpaksa, terpaksa. Contoh tadi lebih paling mudah, lampu merah, lampu merah. Tapi kita ni membawa berjalan sebab terpaksa kita langgar sebab emergency, sebab isteri mau bersalin, contoh. Ini kan contohlah isteri daripada isteri terberanak di kereta, artinya kita ni cuba berusaha, tapi dengan cara yang berhati-hatilah, dengan cara yang sopan lah, walaupun emergency. Sekarang dah pasal dua-dua. Itulah kan, orang malang dah berbau lah. Itulah malang tidak berbau. Artinya kita ni ambil di sini, kenapa kita ni melanggar peraturan tadi adalah desakan kerana terpaksa. Itulah kalau kita perhatikan. Kenapa macam contoh ambulans lah, ambulans mana akan melihat lampu merah lagi. Artinya kita ni fahamlah kerana terpaksa. Kemudian contoh tadi juga kalau kita ni melihat berkenaan dengan situasi bila mana kita ni melihat peraturan-peraturan yang sudah ada, peraturan-peraturan yang sudah ada, tetapi peraturan tersebut contoh ke masjid. Ke masjid kalau kita perhatikan sekarang ni peraturannya ialah ini di dalam masalah COVID-19 kita melihat ke masjid perlu ada mendaftar, kemudian lagi dan orang yang tidak ada mendaftar maka ia tidak akan masuk ke dalam masjid. Tetapi di sini tidak malah perhatikan bahwasanya
setiap peraturan itu ya kadang-kadang oleh kerana terpaksa kita ni bukan melawan peraturan, Ya. tetapi inilah yang dipanggil ada sikap budi bicara. Budi bicara sebenarnya perlu ada bagi orang yang orang yang diberi authority untuk melihat kepada peraturan tadi. Ya. Kalau tidak ada budi bicara, maka kita ini melihat di sini adanya satu suasana hubungan yang tidak harmoni di antara orang yang menjalankan peraturan dengan orang yang mengikut peraturan dengan orang yang yang terdesak untuk melanggar peraturan. Ya. Sebab itu perlu ada dipanggil sikap budi bicara. Kalau tidak ada sikap budi bicara, kita ini melihat di sini bukan kita menyalahkan peraturan, tetapi sikap individu sendiri. Sikap individu sendiri sebab alasannya adalah terdesak, terpaksa. Saya itulah kadang-kadang dalam peraturan kerja pun ini perhatikan kenapa kadang-kadang seorang yang tidak dapat hadir kerja dengan sebab sesuatu yang terpaksa dan mungkin mendadak, maka perkara ini juga adalah kita ni perlu nilai. Sebab itulah kita ni sebagai manusia melihat bahawasanya Rasulullah SAW ada menyebutkan ketika mana ada seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ilallah?" Wahai Rasulullah, manusia macam manakah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka dijawab oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas." Orang yang paling dicintai ataupun manusia yang paling dicintai oleh Allah adalah orang yang dapat memberi manfaat kepada manusia yang lain. Kalau kita ni sebagai manusia sesama manusia tidak dapat memberi manfaat dan menyusahkan kehidupan orang lain, maka di sini kita ni sebenarnya telah menjauhkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. So itu kenapa sikap kita dengan sesama muslim sama muslimkah atau sesama masyarakat sekeliling perlu ada dipanggil sikap yang dapat membantu, dapat memberi manfaat. Kalau tidak sebenarnya Allah dengan sikap sepatutnya kita ni ada mempunyai sikap rahim ataupun sikap belas kasihannya, begitu juga dengan sikap Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menyebutkan barang siapa yang melepaskan man farraja kurbatan min kurabid dunia, barang siapa yang melepaskan satu kesulitan, satu kesukaran di antara kesulitan-kesulitan dunia, farrajallahu kurbatan yaumal akhirah, maka nescaya Allah akan lepaskan kesulitannya pada hari akhirat. Ini yang perlu kita ni perhatikan di dalam suatu perkara, di dalam walaupun peraturan yang sudah sedia ada, sudah ada garis pandunya, tetapi dalam keadaan tertentu, dalam keadaan terpaksa, maka sikap budi bicara perlu ada. Allahuakbar. Jadi tadi Ustaz ada menekankan mengenai sikap individu berkenaan. Okey. Katanya ni memang ada di antaranya yang marah, suka marah, cepat melenting dan sebagainya disebabkan dengan peraturan-peraturan baru. Tanya hari ini ada lagi peraturan baru. Esok ada lagi peraturan baru. Maklum sajalah ketika ni kita ni berada di fasa COVID-19 ni, memang banyak peraturan-peraturan mengikut perkembangan terkini, tapi alhamdulillah dengan adanya peraturan ini sebenarnya perlu kita ni patuhi. Jadi bagaimana sebenarnya menangani sikap orang macam mana ni Ustaz? Maklum sajalah. Ada lagi bukan di sini ni kami ada peraturan barunya kemarin lainnya ni lain lagi. Jadi macam mana sebenarnya menangani masalah-masalah macam mana ni Ustaz? Baik, alhamdulillah. Marah. Tidak marah. Baik, Allahumma hidayatan lis-shawab. Baik, perkara ini memanglah tertakluk kepada individu sendiri. Itulah kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan la taghdab, jangan marah. 3 kali Rasulullah mengatakan la taghdab, jangan marah. Sebab bila mana ada peraturan, maka adalah untuk kebaikan. Sebab itu secara mindset kita ni jangan melihat bila mana ada setiap perubahan-perubahan yang ada itu seolah-olah menyusahkan. Kalau masalah ataupun peraturan tadi menyusahkan, maka perkara ini perlu kita ni bincangkan. Itu yang dipanggil di dalam
kehidupan bermasyarakat perlu syura bainahum wa syawirhum fil amri. Hendaklah kamu bermusyawarah, berbincang hanya tentang perkara apa namanya ni, peraturan ini pun sebenarnya perlu diperbincangkan. Ya. Betul. Bukan dipikirkan oleh seorang. Kalau kita ni melihat peraturan itu sudah dibincangkan, bermakna di situlah timbulnya perasaan hormat terhadap peraturan. Ya. Tetapi kalau peraturan tadi dicipta, direka oleh seorang saja, maka perkara ini perlu kita ni fikirkan. Perlu dipersoalkan. Perlu dipersoalkan. Ya. Sebab seorang hanya berfikir. Sepatutnya setiap apa je bentuk peraturan ia perlu diperbincangkan. Sebab kita ini dalam satu komiti, bukan di dalam tinggal seorang orang. Kalau di dalam apa namanya masyarakat yang majmuk ataupun masyarakat yang kita ini berkumpul, maka kita ini melihat di sini perlu ada setiap peraturan itu dibincangkan supaya untuk mencapai kematlamatnya, dan peraturan itulah maka hendaklah kita ini setiap individu ataupun setiap ahli menghormati peraturan untuk diselaraskan kepada masyarakat umum. Maka sebab itulah kenapa Atul tadi mengatakan memanglah sikap manusia ini kadang-kadang ia tidak berpuas hati dengan setiap perubahan-perubahan yang berlaku, kerana manusia ini ia sebenarnya sentiasa berubah-ubah. Ia mengikut keadaan keadaan zaman, keadaan masa. Kalau zaman dulu orang naik apa namanya ni untuk menuju ke suatu tempat naik unta, naik kuda. Tapi sekarang ni orang sudah naik kereta, naik kapal terbang. Bahkan sekarang ni orang masih menggunakan unta lagi. Dan lagi orang dulu bermusyawarah, berbincang, melalui dipanggil ke dalam satu bilik dalam waktu yang sama. Tapi sekarang ni tidak perlu lagi menuju ke satu tempat. Di bilik masing-masing boleh berbincang. Betul. Dengan melalui aplikasi Zoom contohnya. Jadi inilah yang dipanggil perubahan zaman, yang mana setiap perubahan ini maka kita ini pun menggunakan memanfaatkannya. Yang penting ialah apa jua bentuk peraturan, maka hendaklah kita ini menghormatinya. Iya, Baik, alhamdulillah ya. Sebab Atul, jika kita perhatikan juga Ustaz ya, di masa ini lagi kita ni sudah pun mendapat kenyataan bahawa pada tahun ini berhubung dengan untuk menunaikan ibadah haji ya. Ditiadakanlah ya. Bukan sahaja negara tadi tapi beberapa negara-negara ASEAN juga yang sepakat dengan Ketani. Dan ini juga merupakan sebagai satu peraturan Ustaz ya. Mungkin sedikit dapat Ustaz huraikan sedikit sebelum kita mengakhiri tazkirah kita. Ya, terima kasih Iskandar. Baik, kalau kita diperhatikan inilah suatu khabar yang mendukacitakan kita inilah tentang halangan untuk menunaikan ibadah haji pada tahun ini. Tapi walau bagaimanapun bukan bermakna orang yang sudah berniat, yang sudah berazam yang akan menjadi tamu Allah pada tahun ini ia terhalang untuk menunaikan ibadah haji. Sebenarnya ada satu hadis yang boleh dikatakan sebagai memberi semangat kepada para tetamu-tetamu Allah, bakal tamu Allah yang sudah memang berniat kursus haji sebenarnya sudah selesai sudah. Tapi tinggal bila ada pengumuman macam memanglah rasa sedih. Benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan niyatul mukmin khairun min amalihi. Niat orang beriman itu lebih baik daripada amalannya. Artinya belum lagi ia menunaikan ibadah haji, ia sudah ada niat, maka niatnya itu pun sudah sebahagian daripada pahala ibadah hajinya. So itulah kenapa para bakal jemaah haji ataupun para tetamu-tetamu Allah janganlah merasa terlalu sedih. Sebab perjalanan untuk menuju ke Baitullahil Haram dan juga Madinah Al-Munawwarah masih lagi ada peluang dalam tempoh yang sebenarnya masih panjang lagi. Jadi pada ketika inilah persediaan untuk menuju ke rumah Allah itu, maka di sinilah kita ni masih dapat berpeluang lagi untuk mendalami lagi apa je perkara-perkara yang berhubung kait tentang ibadah haji. Supaya apa? Datang nanti kan dulu kita ni memikirkan mungkin tinggal 2-3 bulan lagi kita ni akan berangkat menunaikan ibadah haji. Rupanya tinggal 1 tahun lagi. Ada 1 tahun lagi untuk kita ni untuk menuju ke rumah Allah. Maka ketika inilah kita ni pelajari lagi. Kita ni buat persiapan fizikal, mental, material dan sebagainya. InsyaAllah datang menunaikan ibadah haji. InsyaAllah kita ni dapat menunaikan ibadah haji
dengan sesempurna-sempurnanya. Amin ya rabbal alamin. Setiap perkara yang berlaku itu pasti ada hikmahnya, Ustaz. Betul, ya? betul. Ianya bukan ditiadakan tetapi tertangguhkan ya. Baik, alhamdulillah kita sudah hampir-hampir berada di penghujung tazkirah kita. Jadi untuk kesimpulannya, Ustaz, silakan. Baik, kesimpulan pada perbincangan kita pada pagi ini ialah kita melihat bahawasanya apapun peraturan yang telah disediakan oleh pihak-pihak tertentu, maka sewajarnya kita sebagai orang yang terikat dengan peraturan tadi, maka menghormati dan jangan kita ni melenting, tetapi biarlah kita ni menjadikan peraturan itu untuk kita ni dapat melaksanakan apa jua tugas dan apa jua hajat yang ingin kita ni lakukan. Yang penting ialah kita ni ikut peraturan, kemudian di samping ikut peraturan dan mematuhi peraturan yang ada, maka mungkin kalau ada pandangan kita ni boleh memberikan pandangan yang lebih baik lagi. Wallahu a'lam. Alhamdulillah ya, dengan penjelasan tazkirah Jumaat kita pada hari ini menghormati peraturan, semoga ianya dapat memberikan manfaat kepada kita bersama, dan juga apa yang paling penting adalah kita guna pakai untuk mematuhi dan juga menghormati peraturan yang telah pun ditetapkan. Terima kasih banyak kami ucapkan Yang Mulia Ustaz, iaitu Ustaz Haji Samali bin Haji Adam dengan penjelasan yang dibawakan pada hari ini. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya.